Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada Amas.my, di mana hari ini kita ada peranti terbaru daripada Nokia, iaitu Nokia Lumia 520. Seperti semua sedia maklum, ia dijana menggunakan Windows Phone 8, membolehkan pengguna membuat beberapa perubahan seperti mengubah size styles dan juga penambahan pada kamera dari segi sinemagraf dan sebagainya. Nokia juga kelihatan menjenamakan semula Nokia Max menjadi Hear Max, Hear Transit dan juga Hear Drive dalam bentuk beta. Dari segi spesifikasi, ia membawakan skrin bersaiz 4.0 inci, tiada kamera hadapan, kamera belakang 5 megapiksel. Pada bahagian kanan kita ada butang kualan bunyi, butang kuasa dan juga butang yang dedikasikan untuk kamera. Pada bahagian bawah micro USB, tiada apa-apa pada bahagian kiri, dan pada bahagian atas audio jack. Menariknya mengenai Lumia 520 ini, pengguna boleh mengubah kerangka luar ini mengikut warna kegemaran mereka. Buat masa ini, kami masih tidak ketahui bilakah peranti ini akan masuki pasaran Malaysia. Jadi itu adalah video pandang pertama daripada kami untuk peranti Lumia 520. Ken dari kami di MWC untuk amans.my.